saya nak share macam mana cara untuk check sistem MacBook. Kalau pakai Macintosh punya OS, dia lain sikit kan daripada Windows. So, cara untuk check sistem macam memori berapa, OS berapa dia guna, bateri cycle count berapa. So kita akan, saya tunjukkan cara. Ni untuk beginner punya level lah. Sebab saya pun masih lagi tengah belajar. Okay, mula-mula tengok sini. Ada logo Apple kat sini. Okay, klik sini. Lepas tu pilih About This Mac. Okay, dia akan keluar. Okay, so ini adalah version macOS Monterey ni. Yang the latest one baru keluar few months ago ke? Awal tahun lepas. Awal tahun ni. So version MacBook Pro Retina 13 inch early 2015, processor, memory 16 GB, graphic, serial number. Okay, so kalau display dia akan tunjuklah ini Retina display. Display ni dia macam mana view yang kita nampak daripada screen Mac lah, MacBook. So ni yang paling basic. So kita nampak kat sini 500 GB available 470. Lepas tu support ni kalau misalnya MacBook masih ada warranty, so dia akan tulis lah yang ni memang dah coverage expired lah. Okay, resources ni dia punya manual semualah, boleh baca sesatu kalau rajin, tapi saya tak rajin. So dekat bahagian ni, okay, dekat bahagian overview, okay, pergi kepada system report. Okay, dekat system report ni kita boleh tengok macam-macam lah, detail data, apa maklumat yang lebih detail tentang sistem. Contohnya kalau power, dekat bahagian power ni cycle count adalah 377. Ini adalah pasal bateri. Untuk MacBook, kalau tak silap saya berdasarkan pengetahuan ciput saya ni, MacBook boleh guna maksimum sampai 1000 cycle count punya bateri. So after 1000 tu bateri macam dah kena tukar lah. Kita boleh nampak lah kat sini bla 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 kan. Okay. Yang ni regarding the system punya setting yang kita dah ubah macam system timer. Saya buat 3 minit. Untuk MacBook, walaupun dia sleep, dia akan running je lah kat belakang. Notification semua akan ada dan tak kacau bateri. Macam hari ni saya cuba test bateri 31% sleep pukul 1. Sleep tu bukan saya tekan button sleep kat sini tau, tapi sleep by the system lah. Dan pukul 5.30 tadi saya buka masih 31%. So dia tak kacau sangat lah. Okay, untuk printer saya dah install lah satu Canon G200. Apa yang lagi? Memory. Okay, 8 GB. Dia ada 2 slot. So 8 GB dia 3 sahaja. Lepas tu Wi-Fi network semua. Sini boleh tengok lah semua kat sini. Disable software phone, Wi-Fi. Okay. Storage. Boleh dapat lagi detail kat sini. Kat sini dia tunjuk lah device name, brand, apa kita guna SSD tu. So yang ni dia memang pakai yang di Apple punya lah. Okay, lagi USB kat sini. Dekat MacBook Pro 2015 ni dia ada 2 sahaja USB. Kalau MacBook latest dia tak ada USB, dia ada Type-C sahaja. Okay, kalau nak pangkah kat sini, masa first time use, saya jatuh juga nak pangkah kat mana. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Sekian sahaja.